Sambutan pada kali ini dicemari dengan beberapa isu dan juga insiden yang saya kira memang merupakan perkara-perkara yang menggugat keharmonian kita. Tetapi bukan keharmonian kerana berkaitan dengan kaum dan sebagainya. Tetapi kerana tindak tanduk sesetengah pihak yang lebih berminat untuk menyelahi penceroboh dan juga penjenayah berbanding dengan mendapatkan berita sebenar daripada pemilik-pemilik tanah itu sendiri. Kita semua tahu tuan-tuan dan puan-puan sekalian, isu berkenaan dengan kuil haram ataupun rumah hanutan haram memang merupakan isu yang sangat hangat pada ketika ini serta menjadi pembuka kepada tahun 2026 ini. Dan kita semua tahu juga baru-baru ini Tamim Dahri dan juga tiga orang rakannya telah direman oleh polis kerana telah bertindak merobohkan sebuah kuil haram yang terletak di atas tanah kepunyaan Yayasan Kubra Di mana salah seorang pemegang amanahnya merupakan seorang uh, kata apa, bekas rakan baik Rana Ibrahim Iaitu Ustaz Ismail Mina Di mana secara asasnya tuan-tuan sekalian Kita semua tahu kronologinya Tanah itu telah dibeli oleh Yayasan Kubro sejak tahun 1998 dan pada tahun 2018 mereka menyedari ada satu struktur sedang mula dibina di atas tanah tersebut tanpa kebenaran dan merupakan satu tindakan pencerobohan. Yayasan Kubro telah membuat laporan polis, seterusnya membuat laporan kepada PBT berkenaan dengan hal itu. Tetapi macam yang pernah saya katakan dan seperti mana yang telah dijelaskan berkali-kali oleh Yayasan Kubro serta peguam mereka polis mengatakan bahawa ini isu PBT, kena rojok kepada PBT. Dan kemudian PBT pula mengatakan bahawa memandangkan perkara ini berlaku di atas tanah persendirian, maka melalui pekeliling yang dikeluarkan oleh Majlis Perbandar Selayang pada tahun 2022, jelas kata pemilik kena selesaikan sendiri kerana kuil itu berada di atas tanah persendirian. Dan baru-baru ini sajalah Yasang Kubra telah berjaya mendapatkan pertolongan dari Tamim Dahri dan rakan-rakannya yang mempunyai backhoe untuk tujuan tersebut untuk memusnahkan struktur itu. Atas alasan, ya, struktur ini didirikan di atas tanah aku tanpa kebenaran. Aku dah pun refer kepada polis. Aku dah refer kepada PBT. PBT berkata, okey fine, kau buatlah sendiri pada badan kau tu hal kau sebab tu tanah kau kan. Jadi Yes pun telah bertindak meminta tamin dari meruntuhkan struktur tersebut. Selain daripada itu, saya rasa tidak perlu saya ceritakan bagaimana di dikepung, di lock up dan sebagainya. Yang itu cerita lain altogether lah walaupun terkait dengan apa yang berlaku di rawang baru-baru ini. Tetapi, saya mendapati terdapat kecenderungan di kalangan beberapa pihak cuba untuk mengubah naratif iaitu dengan meletakkan beban kesalahan serta tuduhan jenayah itu kepada Tamim Dahri dan juga rakan-rakannya kerana telah bertindak merobohkan kuil uh, tersebut di mana ada juga pihak nyatakan bahawa tindakan tamin dari rakan-rakan ini merupakan tindakan yang melanggar undang-undang kerana tidak mengikut saluran yang betul dan juga tindakan yang menggugat keharmonian tindakan membuli kaum India dan juga tidak kurang mengatakan bahawa tindakan tamin dari dan juga rakan-rakan ini merupakan satu tindakan mob iaitu tindakan oleh pihak yang merasakan diri mereka itu majoriti mereka itu berkuasa ke atas minoriti dan sebagainya sekurang-kurangnya itulah yang telah disebutkan oleh Frankie De Cruz, seorang wartawan veteran, menulis satu artikel yang telah dipetik oleh FMT Free Malaysia Today beberapa hari lepas. Di mana Frankie antara lain telah memulakan artikel beliau dengan perkataan When private citizens take a backhoe to a house of worship, they do not defend the law, they destroy it. Malaysia cannot afford the politics of vigilantism. Ataupun maksud di sini, bila Pihak individu, rakyat awam mengambil sebuah jontola untuk memusnahkan sebuah rumah anutan, ini bukan satu tindakan mempertahankan undang-undang, ini merupakan tindakan memusnahkan undang-undang. Malaysia tidak boleh menerima aksi vigilante begini. Sekarang ini, menerusi artikel ini, Frankie De Cruz menyatakan atau mendakwa bahawa tindakan atau tindakan di negara kerakannya itu, walaupun dia tak sebut nama, tetapi of course dia merujuk kepada peristiwa di Karawang itu sebagai satu tindakan vigilante ataupun tindakan mereka yang meletakkan undang-undang di tangan sendiri. Dan antara lain juga, Frankie menyatakan merupakan ini adalah satu perkara toksik yang akan mencambahkan lagi tindakan-tindakan seperti ini di masa hadapan dan ini merupakan satu signal kepada rakyat terutamanya mereka yang merasakan mereka di atas undang-undang akan mengambil tindakan sendiri membelakangkan undang-undang untuk mengambil tindakan memusnahkan rumah-rumah ibadat seperti ini rumah adat seperti ini panjang artikel je tetapi isi kandungan sama je iaitu meletakkan beban kesalahan itu seolah-olahnya Tamim Dahri dan juga rakan-rakannya merupakan seorang penjenayah sebelum saya nak ulas berdiri tuan-tuan sekalian izinkan saya untuk berkongsi sebesedikit tentang kenyataan balas yang telah dikeluarkan oleh Yasan Kubra terhadap artikel Free Malaysia Today ini di mana mereka telah menolak sekeras-kerasnya tuduhan bahawa kami dah dan rakan-rakan yang -rakan itu dilabelkan sebagai mob. Ya, saya lupa nak sebut, Frankie De Cruz telah melabelkan mereka ini sebagai mob. Mob ini bukan MOP eh, MOB di mana mob ini bermaksud mereka yang merusuh. Bahasa mudahnya ialah mob ini ialah rusuhan, perusuh. Jadi Frankie de Cruz secara asasnya melabelkan Tamin Hari dan rakan-rakannya sebagai perusuh. Yang Sang Kubra dan kenyataan mereka menyatakan bahawa adalah tidak betul sama sekali untuk melabelkan Tamin Hari dan juga rakan-rakannya sebagai perusuh. Sebab ini mereka ini merupakan pihak yang telah diminta oleh tuan tanah yang sebenar untuk mengalihkan ataupun untuk musnahkan satu struktur haram yang dibina tanpa kebenaran di atas tanah mereka di mana Yasan Kubra sekali lagi telah menegaskan bahawa mereka telah membuat laporan polis mereka telah membuat laporan ke PBT dan PBT pun telah menyatakan bahawa ambillah tindakan sendiri sebab itu tanah kau pandang-pandang kau lah kan jadi of course Yasan Kubra mengambil tindakan sendiri dan Yasan Kubra turut menyatakan bahawa mereka sedar bahawa tindakan merobohkan rumah anutan ini memang merupakan satu tindakan yang berpotensi potensi untuk menggagak keharmonian. Tetapi isu sebenarnya bukan mereka hendak rumuhkan rumah anutan itu sangat. Tetapi ini merupakan satu isu pencerobohan. Isu sebenarnya ialah pencerobohan tanah. Jadi sebagai penceroboh tanah, mereka tak ada hak untuk kata apa-apa. Sebaliknya tuan tanahlah berhak untuk musnahkan apa-apa saja binaan yang dibina oleh orang lain tanpa kebenaran di atas tanah dia. Dan perkara ini disokong oleh satu presiden kes yang menyaksikan Sidik bin Haji Muhammad dan juga 461 orang lain menentang kerajaan Perak yang menyaksikan mahkamah pada ketika itu menyatakan dengan jelas bahawa pemilik tanah boleh ambil apa jua tindakan yang perlu untuk menjaga hak tanah dia. Selagi ianya tidak melampaui batas. Melampaui batas itu macam mana tau? Okey. Tindakan apa yang perlu? Sebagai contohnya merubuhkan apa struktur. Itu tindakan yang perlu. Mungkin dia dah buat report polis Dia dah pergi PBT ke apa-apa ke Dan dia Apa tu robohkan Structure itu Yang tidak perlu Sebagai contohnya Ialah untuk Mengadakan perkara Yang tidak baik Contohnya membuat video Untuk mengutuk agama lain Ataupun untuk Nak uh, Pukul ke orang di situ Ke apa-apa ke Tidaklah Itu tak sampai ke situ Tapi kalau setakat Berupakan structure dan sebagainya Kerana benda itu Tak dibina secara haram Di atas tanah Yang bukan milik mereka Maka itu tak ada masalah Itu merupakan Satu perkara Yang dijamin oleh Presiden tersebut dan yalah, saya perhatikan juga ada beberapa orang peguam yang tidak berpuas hati lah. Macam contohnya Ambiga Sivinasen, macam Anne Surindran kan. Yang tak puas hati dengan uh, perkara ini dan menyatakan bahawa mereka ini tidak boleh bertindak sendiri dan sebagainya. Tidak boleh mengambil tindakan terhadap kuil harap dan sebagainya. Maka kata Hanif Katri yang juga merupakan ketua sementara garah. Kalaulah peguam kawan kanan ini. Kalau tak puas hati dengan apa yang berlaku dan mereka boleh cabar presiden kes tersebut dekat mahkamah persekutuan. Tak ada isu. Sebab presiden kes kata, yes, you can take the action into your own hands. Tak ada masalah. Boleh ambil tindakan di atas tangan sendiri dengan kadar yang berpatutan mengikut undang-undang negara. That's it. Jadi secara asasnya, apa yang dilibatkan oleh Franky Cruz ini telah disangkah sama sekali oleh Yayasan Kubra. Mereka ini bukan mob. Mereka ini bukan perusuh. Mereka inilah pihak yang telah diupah oleh pihak Yayasan, pemilik tanah untuk musnahkan struktur haram tersebut tidak lebih tidak kurang dan tindakan melabelkan mereka sebagai mob ini sebagai satu diversion bagi saya tuan-tuan sekalian untuk meletakkan beban kesalahan serta jenayah itu kepada pihak yang tak sepatutnya sekarang ini mudah kepada Frankie Lee i want to ask you this thing isu utama sekarang ini ialah perobohan kuil haram ataupun isu pencerobohan tanah ini isu yang kita kena jawab apakah isu sebenar perobohan kuil haram ataupun pencerobohan tanah kalau anda dapat jawab soalan itu dengan tepat, mana anda faham naratif itu? Kalau anda jawab isu ini berkenaan dengan perubahan kuil haram semata-mata, itu kurang menepati isu. Anda akan bawa benda ini ke konotasi perkauman. Anda akan bawa perkara ini ke konotasi berkenaan, berkaitan dengan penghinaan agama dan sebagainya. Tetapi isu sebenarnya, Wai Franky, ialah pencerobohan tanah. Sekarang ini tanah yang sang kubra telah diceroboh dan bukan tanah mereka saja. Tanah Haji Suhaili dekat Dengkil, banyak lagi lah dekat seluruh negara. Even dekat Selangor ini pun dimaklumkan ada 687 buah kuil haram yang dibina sama ada rembat tanah kerajaan atau rembat tanah persendirian berdasarkan kepada titah Duli Yang Mahabla Sultan Selangor. Jadi isu ini sebenarnya bukan isu terpencil. Isu ini dah lama dah. Isu ini dah berlarutan. Cuma selama ini tak ada siapa yang boleh ambil tindakan kerana dihalangi dengan kerana-kerana birokrasi yang tidak sepatutnya. Tapi pada kali ini, Tamim dari dan rakan serta Yasan Kubro telah menunjukkan bahawa memang boleh kita ambil tindakan dengan ialah kadar yang sepatutnya, bukan kadar yang melampaui batas. Merubahkan staca haram dekat atas tanah sendiri bukan tindakan mobster, bukan tindakan yang melampaui batas. Mereka mempertahankan hak mereka. Jadi kerana itulah saya ingin bertanya sekali lagi kepada Frankie. The real issue is what? Adakah ia berkaitan dengan perubahan kuil haram ataupun pencurian tanah? Jawapan persoalan ini akan menguji sejauh mana kefahaman anda terhadap isu ini. Tetapi, baik, saya boleh tolong Frankie kat sini, isu utamanya ialah pencerobohan tanah. Semua tahu benda itu. Sekarang bukan isu struktur itu kuil. Sekarang isunya ialah pihak pencerobohan tanah dengan membina something yang bukan kepenyantuan tanah tanpa kebenaran tuan tanah. Dan kena ingat Frankie, Perbuatan menceroboh tanah itu atau menceroboh kawasan orang lain tanpa kebenaran merupakan satu perkara yang salah di sisi undang-undang at the first place. Ada aktanya, akta hanya, Akta 447 sebagai contohnya kan yang memperuntukkan denda sehingga RM500,000 kepada para penceroboh tanah, betul tak? Jadi secara asas dia, Frankie, anda kena faham isu ini benar-benar dengan -benar setepatnya. Bukannya memakai ikut naratif orang lain dan kemudiannya mengeluarkan naratif itu memanjangkan naratif yang pelik-pelik itu sehingga mendatangkan kekeliruan pada masyarakat. The real issue is simple. Ini ialah pencerobohan tanah. Dan penceroboh itulah penjadian sebenar. Sepatutnya kalau anda hendak tulis artikel, you need to say penceroboh-penceroboh ini tidak sepatutnya menceroboh tanah online eh? dan mereka ini sepatutnya dikenakan tindakan. Itu yang betul. Bukan meletakkan beban kesalahan kepada pemilik tanah yang cuba untuk mempertahankan haknya sendiri. Dan ini merupakan satu teknik diversion tuan-tuan sekalian. -tuan -tuan -tuan. Ini merupakan satu teknik diversion yang cuba untuk mengalihkan beban kesalahan itu, beban jenayah itu bukan kepada para penceroboh iaitu penjenayah at the first place tetapi nak alihkan kepada pemilik tanah serta mereka yang cuba untuk membentuan tuan tanah untuk mendapatkan kebeli haknya. Sedangkan benda ini dah jelas dan nyata. Oh, kenapa tak berdepak polis sebelum tu? Ada orang kata, kenapa sebelum robot tu tak berdepak polis? Masalahnya kita berdepak polis lama dah kita dah buat lama dah report polis itu, dah buat lama dah report dekat PBT sebagainya, PBT pun kata ambil tindakan siri sebagainya kan. Then nak buat apa lagi? Andai kata, saya cakap tu serang eh, andai kata kalau Haisal Kubra nak robohkan structure itu pukul 5 petang katakan, dia buat laporan polis katalah pukul 3 petang. Saya yakin dan percaya polis akan cuba halang benda itu secara salah menghalang tindakan itu. Sedangkan semua tahu sebagai pemilik tanah, Haisal Kubra berhak untuk buat apa saja untuk mendapatkan balik haknya. Nampak tak kat situ? Sekarang ini saya minta sangat-sangat kepada Frankie dan juga kepada seluruh di luar sana, lawyer dan sebagainya kan. Tolong pertahankan hak tuan tanah. Tolong pertahankan hak mereka yang betul. Bukan dengan mempertahankan mereka yang mencuri tanah orang lain, yang rembat tanah orang lain, yang ceroboh tanah orang lain. Tolong berhenti mempertahankan jenayah. Stop glorifying criminals. Tapi itu yang anda buat pada ketika ini. Dan menyebut tentang Frankie dan juga Free Malaysia Today. Saya pun perhatikan FMT tak begitu cover pun sebarang sidang video oleh Karah. Sebab saya tahu sekarang ini memang terdapat satu media blackout tak ada apa juga aktiviti Karah. Aktiviti Karah ini tidak dilaporkan dekat media media utama FMT ke Malaysia Kini ke tidak dilaporkan blackout. Dan itu merupakan satu perkara yang sekali lagi anda glorify kriminal. Anda telah menaikkan para penjenayah. Anda telah mengagungkan penjenayah. Sebab daripada saat penjenayah Oh, mereka kata ini kena ikut hak lah. Pemilik kuil haram itu tak boleh dilibatkan sebagai haram. Itu semua glorify penjenayah. Tapi kenapa anda tidak mahu mempertahankan hak pemilik tanah? Kenapa anda menafikan hak pemilik tanah? Adakah anda ini para media ini, FMT, Malaysia Kini sebagainya? Adakah anda ini bertujuan untuk mempertahankan penjenayah? Dan jika begitu, adakah anda boleh disaman dan juga dikenakan tindakan undang-undang kerana telah menjadi subahat dengan para penjenayah ini? Cakap tuas terang. Saya perhatikan lama dah masalahnya. Bila benda berkaitan dengan tuan tanah, anda tidak boleh laporkan. Macam baru-baru ini, garah ada buat sidang media dekat bencala. Satu media pun tak datang. Apa cerita sekarang? Tetapi cuma kalau para penjenayah ini membuat sidang media. oh, laju saja anda akan cover. Termasuklah ahli penerima sayang, William Leong. Dengan pemilik kolah haram, dengan penjenayah-penjenayah itu, anda datang lawat dan sebagainya. Oh, menyatakan simpati, akan bantu itu sebagainya. Ada tak William Leong melawat Yayasan Kubrah? Ada atau tidak William Leong melawat pemilik tanah itu sendiri? Ada atau tidak William Leong melawat tanah dari rakan-rakannya? Tak ada. Yang dia lawat cuma penjenayah itu. Pencurba-pencurba tanah itu yang dia lawat. So, apa yang William Leong cuba sampaikan kepada masyarakat? Adakah dia sampaikan betapa, oh, saya akan tolong cover penjenayah ini dan saya akan tetap letakkan kesalahan kepada pemilik tanah. Kita dah terbalik, tuan-tuan. Sepatutnya kita ini adalah society mendekatkan hukum. Kita ni society yang menegakkan undang-undang. Kita patut mempertahankan mereka yang menegakkan undang-undang cuba untuk mengembalikan hak mereka menerusi undang-undang dan tidak menyokong penjenayah. Tetapi bila kita lihat apa yang berlaku sekarang ini, media macam mana halanya, ahli parlimen macam mana halanya, seolah-olahnya kita hendak diajar supaya mengagungkan serta mempertahankan penjenayah. Yang ini yang tidak betul. Dan ini patut diubah dan tidak boleh dilaksanakan sama sekali tuan-tuan sekalian. Dan kepada Frankie, saya minta maaf anda jadi senior berbunyi dengan saya. Dan saya pun tidak berkesempatan lagi untuk berjumpa dengan anda. Tetapi saya cakap terus terang. Before you write any kind of article, please understand the real issue. Tolong fahami isu sebenar. Jangan main pakai sebab dia ikut naratif orang lain yang entah apa-apa. Anda sendiri, Fengri, saya cadangkan, saya sarankan kepada anda, jumpa Yayasan Kurwa. Ask them. Tanya mereka cerita sebenar. Mereka pemilik tanah. They have every right. Tolong berhenti glorify penjenayah. Tolong jangan salah label orang lain.